untuk diazab kalau kita tidak minta ampun kerana kita buat pun lupa sudah. Maka baca doanya, Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Rabbana wa la tahmil alaina isra kama hamaltahu ala alladhina min qablina, Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. So ambil Quran kita saudara, masa ada kesempatan. Besok belum tahu lagi kita dapat bersama Quran. Tak bersama Quran, tak beriman dengan Quran, tak menyimpan roh Quran, maka matinya dipanggil mendiang. Elakkan daripada mati sebagai mendiang. Kita usaha mati sebagai almarhum. Allahumma arhamni bil Quran. So baca satu ayat surah yang ketiga. Ketiga surah Ali Imran ayat 110. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Itu dia sebesar-besar anugerah Allah pada Muhammad dan umatnya. Muhammad rasul kita dan umatnya menjadi umat yang terbaik. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Dengan beberapa syarat, antaranya ta'muruna bil ma'ruf, engkau menyuruh, kita menyuruh na'muru bil ma'ruf, mereka menyuruh ya'muruna bil ma'ruf. Kedua, wa tanhauna 'anil munkar, mereka kamu melarang perkara mungkar, kita nanha 'anil munkar, mereka yanhauna 'anil munkar. Dan wa tu'minuna billah, dan engkau beriman dengan Allah, kita beriman, nu'minu billah, dia beriman, yu'minu billah. Ya saudara, usahalah kita untuk memenuhi syarat-syarat untuk menjadi umat yang terbaik. Di rumah apakan? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aksaruhumul fasiqun. Setelah Rasul baca ayat ini, maka sahabat datang jumpa beliau. Sahabat ialah golongan yang beriman dan sempat jumpa Rasul, sempat mendengar Rasul bercakap, sempat mendengar Rasul berkhutbah, dan mereka meriwayatkan, merekodkan apa-apa yang Rasul cakap. Mereka jadi perawi saudara. Maka sahabat sajalah yang berhak untuk meriwayatkan hadis, kerana sahabat itu beriman dan sempat jumpa Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tak layak jadi sahabat kerana kita hanya beriman tapi tak dan jumpa beliau. Sebab tu kita tak wajib, kita tak layak meriwayatkan kerana kita tak dengar sendiri kata-kata Rasul kita. Yang berhak untuk jadi periwayat ialah sahabat-sahabat saja. Maka sahabat datang jumpa Rasul Muhammad, siapakah orang yang terbaik itu? Rasul kita jawab, beritahu siapakah orang yang terbaik itu, ialah khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu ialah orang yang mempelajari Quran dan menyampaikannya. Dua syarat utama, pelajari dia melibatkan 7 perkara. Pertama, baca dia, beriman, termasuk beriman dengan Quran. Ketiga, tadabburi dia. Keempat, belajar bahasa Arabnya. Kelima, simpan rohnya dalam hati. Keenam, amalkan. Ketujuh, sebarkan.
Itu dia syarat-syarat untuk menjadi umat yang terbaik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mari kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, saudara, yang masih beri kita nyawa untuk kita menghabiskan sisa-sisa hidup kita kat dunia ini. Dan kita insaf sedar bahawa umat Muhammad kita ini hanya diberi kesempatan untuk hidup atas dunia ini ialah antara 60 hingga 70 tahun sahaja. Rasul sebut, beritahu pada sahabat meriwayatkan, a'maru ummati ma baina sitina wa sab'ina sanatan. Usia umatku ialah antara 60 hingga 70 tahun sahaja. Maknanya majoriti umat Muhammad mati bila telah berada dalam jajaran antara 60 hingga 70 tahun. Minoriti mati sebelum 60 dan minoriti mati selepas 70. Umat Muhammad dah ada harapan mati bila telah berada antara 60 hingga 70 tahun. Tapi bila kita pandang kiri kanan, ada lagi yang 75 pun masih hidup, 100 tahun pun masih hidup. Itu kerana pemurahnya Allah yang bersifat dengan Ar-Rahman Ar-Rahim, yang minta pada Allah. Walaupun minta tanpa sedar, ikut-ikut saja pun dikabulkan doa kita. Allahumma tawil a'marana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana. Apatah lagi kalau anda minta dengan sedar, saudara, dan letakkan objektif apa, nak panjang umur untuk apa? Jom doa untuk panjang umur, tujuannya tak bukan untuk kita menghimpunkan sebanyak-banyak roh Quran yang sebanyak 6,236. Baru layak kita dipanggil mati, dipanggil almarhum laki-laki, perempuan dipanggil almarhumah. Si mati bukan dipanggil Allah yarham. Allah saja yarham, Allah yarhamu. Si mati hanya dipanggil laki-laki, dipanggil almarhum kalau seorang, kalau dua dipanggil almarhumaini, kalau lebih dua dipanggil almarhumina. Kalau perempuan seorang dipanggil almarhumah, kalau dua dipanggil almarhumataini, dan kalau lebih dua dipanggil almahrumat. Allah saja yang dipanggil Allah yarham. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kita tak ada ilmu, saudara, kena belajar. Jangan saja tak ada, kita pelupa dan jahil, kena wajib belajar. Belajar itu ialah pelajari Quran kita. Allah suruh kita pelajari dia, kenali dia dulu siapa Allah. Allah ialah wallahu alladzi la ilaha illahu. Kira satu, alimul ghaibi wasyahadah. Dia saja yang alim, dia saja yang berilmu. Kita tak ada ilmu, kita pelupa dan kita jahil. Wajib belajar. Dan saja dia dipanggil alim, dia juga dipanggil alim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wallahu alladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah ar-Rahman ar-Rahim al-Malik al-Qudus as-Salam al-Mu'minu al-Muhaiminu al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Aziz, Al-Hakam, Al-Adlu, Al-Latif, Al-Mu'iz, Al-Muzil, Al-Sami, Al-Basir, Wal-Awwal, Wal-Akhir, Wal-Zahir, Wal-Batinu. Silakan Al-Hadi, Al-Badi, Al-Baqi, Al-Warisu, Ar-Rashidu, As-Sabur. Itu dia nama-namanya yang indah, 99. Minta, saudara.
Maksimum permintaan kita hanya boleh diberi daripada nama-namanya 99. Maksimum lah itu permintaan kita. Kalau anda hendak rezeki, tujukan pada namanya Ar-Razzaq. Ya Rabb, urzuqni min haitsu la yahtasib. Kalau anda hendak ilmu, tujukan pada dia yang alim. Ya alimal ghaibi, alimni min huma jahiltu. Dan kalau anda hendak anak-anak zuriat yang baik-baik, tujukan pada namanya Al-Wahhab. Ya Al-Wahhab, habli min ladunka zuriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Saya sebutkan ini supaya anda ambil usaha untuk menghafal 90 namanya, saudara. Sambil sesali sikap kita pada usia begini, berapa telah ada pada diri kita di besar 9. Mana lagi yang 6236 dah ada ke berapa? Wajib serius. Kerana di ujung-ujung usia, tak ada langsung, tak beriman langsung, tak menyimpan langsung, matinya dipanggil mendiang. Dan kalau beriman, ada ayat Quran simpan, ada harapan, mati dipanggil almarhum laki-laki, perempuan dipanggil almarhumah. Si mati bukan dipanggil Allah yarham. Si mati hanya dipanggil lelaki almarhum seorang, kalau 2 orang dipanggil almarhumaini, kalau lebih 2 dipanggil almarhumina, dan kalau perempuan seorang dipanggil almarhumah, 2 dipanggil almarhumataini, lebih 2 dipanggil almarhumat. Atas wazan muslimat, mukminat. Oleh itu saudara, ia penuhi syarat-syarat ke? Nak jadi orang terbaik mesti hidup dengan 2 nyawa. Nak jadi orang yang terbaik mesti hidup dengan 2 nyawa. Nyawa pertama saudara ada pada surah yang ke-6 ayat 122. Nyawa pertama ada pada surah yang ke-6 ayat 122. Tapangkan masa ambil Quran sudah, tatap je. Menatap, merenung saja kita dapat nurnya. Nurnya reflect pada mata kita, melambatkan mata kita rabun, melambatkan mata kita buta, dan melambatkan mata kita dipanggil umyun. Umyun tidak sendirian, dia bersama dengan 4 sekali. Kalau matanya secara akibat tidak merenung ayat Quran, maka matanya umyun. Dan telinga tak mendengar ayatnya, tak dapat samatnya, maka telinganya dipanggil sumun. Dan kalau hatinya tidak menyimpan, tak memahami roh Quran, maka hatinya dipanggil bukmun. Dan otaknya yang tidak memikirkan ayat-ayatnya, maka dia ibarat orang gila atau orang kena sihir. Itu dia mukjizat Quran. Nyawa pertama saudara ada pada surah yang ke-6 ayat 122. Awaman kana mayita fa ahyainahu. Siapa yang ada nyawa pertama? Nyawa pertama itu ada pada surah yang ke-17 ayat 85. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Nyawa pertama ada pada surah 17 surah Al-Isra ayat 85, dan diberi oleh Allah khas untuk Muhammad. Sama ada yang sedang bersandar ke, sedang sandar pada dinding ke, sedang duduk depan ke, semuanya diberi antara 60 hingga 70 tahun saja. Kalau kita ada nyawa itu saja, maka hidup kita dipanggil maita, bangkai bernyawa. Bangkai bernyawa ada pada surah yang ke-6 ayat 122. Awaman kana maita fa ahyainahu. Maita dengan 3 huruf, mim, ya, ta. Boleh sebut maita untuk layak jadi isim. Syarat isim ada 3. Yang pertama dengan tanwin, maita. 2, maitin.
3 maitun. Yang pasti anda lihat satu ya pada maita. Satu ya itu tunjukkan ada satu nyawa saja yang ada pada dia. Kalau dia ada satu nyawa saja, maka hidupnya dipanggil maita. Dan maita sama dengan bumi yang gersang. Maita sama dengan bumi yang gersang. Siapa yang hidup dengan satu nyawa saja, hidupnya seperti bumi yang gersang. Bumi yang gersang dipanggil baldatan maita. Dengan maita boleh jadi maitan, boleh jadi maitut, boleh jadi maitin. Siapa yang hidup dengan satu nyawa saja dipanggil maita, sama dengan bumi yang gersang, bumi yang tidak subur. Apa pun tanam saudara takkan tumbuh, itu dia bumi yang gersang. Maka siapa yang hidup dengan satu nyawa saja, tanam iman, iman pun tak tumbuh, tanam Islam, Islam pun tak tumbuh, ihsan pun tumbuh, kerana dia hidup dengan satu nyawa saja sebagaikan bumi yang gersang saudara. Itu jangan sampai seperti bumi yang gersang. Kalau dia hidup dengan satu nyawa sama dengan bumi yang gersang, dan hidupnya, matinya dipanggil mendiang, dan kuburnya mula menjadi kawah neraka. Mari saudara di ujung-ujung usia cari nyawa yang kedua. Dengan hanya memada dengan nyawa pertama antara 60-70 tahun, kalau ada nyawa itu saja, hidup kita dipanggil maita, sama dengan bumi yang gersang, matinya kita dipanggil mendiang, dan kubur kita mula menjadi kawah neraka. Nanti terbongkas kubur-kubur, termasuk kubur-kubur yang dulunya digelar maita ataupun sama dengan tanah gersang, maka akan dihimpunkan di padang mahsyar dan akan dihalau ke neraka. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum hazanatuha. Sampai kat pekarangan neraka, malaikat Zabaniyah menghadik mereka. Alam ya'tikum rusulun minkum, takkah rasul-rasul datang jumpa kamu silih berganti? Yatlu alaikum ayati rabbikum, rasul membacakan ayat-ayatnya pada kamu. Kita tak dan jumpa rasul, kita tak sempat jumpa rasul, tapi kita jadi umatnya, dan kita tak dapat tak jumpa, hanya beriman saja. Maka kita dengar kata beliau saudara, siapa yang hidup satu nyawa saja, yang hidupnya dipanggil maita, sama dengan bumi yang gersang, baldatan maita, dan matinya dipanggil mendiang, kuburnya menjadi kawah neraka. Bukan saja jadi kawah neraka, gelap gelita kerana tak ada nur. Nanti kita akan sebutkan nur. Nur hanya ada bagi orang yang ada roh yang kedua, saudara. Dan pada hari kiamat, orang-orang ini akan dihalau ke neraka. Sampai kat neraka, malaikat Zabaniyah tanya, alam ya'tikum rusulun minkum, tak rasul datang? Bacakan ayat-ayat kamu. Remind kita tentang pertemuan pada hari ini. Mereka akui tapi dah terlambat. Akhirnya mereka masuk ke neraka dan tinggal kat neraka berabad-abad lamanya. 1 abad 100 tahun. Berabad-abad, maknanya mungkin 2,000 tahun duduk kat neraka. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Mereka akan tinggal kat neraka berabad-abad. Yang ada 2 nyawa pun tinggal di syurga berabad-abad saja. Habis abad itu, maka neraka pun tak ada, penghuninya pun tak ada. Habis abad itu, maka syurga pun tak ada dan penghuninya pun tak ada. Yang tinggal hanya Allah. Maka Allah jangan disebut kekal abadi. Allah tidak gunakan istilah kekal abadi. Kekal yang abadi, kekal yang berabad-abad ialah kekalnya syurga, neraka dan penghuninya.
Tapi bila habis abadnya, maka neraka pun tak ada, syurga pun tak ada, penghuninya, tapi Allah tetap ada. Kekalnya Allah dipanggil baqa, kullu man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Settle orang yang ada satu nyawa saja yang diberi antara 60 jeput tahun, hidupnya dipanggil maita, sama dengan bumi yang gersang, matinya dipanggil mendiang, sampai kat neraka berabad-abad lamanya. Oleh itu nak jadi umat yang terbaik wajib ada dua nyawa saja. Nyawa yang pertama, nyawa yang ada pada kita ni lah. Nyawa yang kedua, Quran itu nyawa yang kedua. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina, surah 42 ayat 52. Quran itu nyawa yang kedua. Kalau hanya satu nyawa saja dipanggil maita, bangkai bernyawa, matinya dipanggil mendiang. Tapi bila kita ada nyawa kedua, itu nyawa di Quran, ada harapan mati dipanggil almarhum ataupun arwah dengan syarat lekas minta Allahumma rahamni bil Quran waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma nahina wa alimna minhu ma jahilna. Kalau dia ada roh yang kedua, roh Quran, maka hidupnya dipanggil mayitun. Tadi maita, kalau ada satu nyawa saja yang diberi antara 60 dipanggil maita, satu ya. Tapi kalau dia ada nyawa Quran yang sebanyak 6236, maka dia dipanggil mayitun, ada dua ya. Ya pertama tunjukkan umur yang diberi, dan ya kedua ialah umur yang dicari. Wajib mencari saudara. Tak seperti umur pertama itu diberi percuma pada kita. Tapi roh Quran wajib cari. Dia akan menunjuk kita. Satu, nama Allah Al-Hadi, dia menunjuk kita dengan cara kita cari. Kita cari, dia tunjuk, caranya benar, betul, maka dapat hidayah. Hidayah cari. Dia menunjuk, kita mencari, gunakan cara benar, boleh dapat hidayah. Maka bila kita dapat ada nyawa kedua, dapat hidayah daripada nyawa kedua dari Quran, maka kita hidupnya dipanggil mayitun, mim ya ya ta. Maka buang satu ya, tahu sabdu, mim ya sabdu di atas mai. Ya pertama, ya bawah mayitun, mayitun. Rasul kita disebut, dipanggil oleh Allah mayitun. Surah 39 ayat 30, Muhammad innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad, engkau mayit dan umat kamu yang ada nyawa kedua macam kamu ada pun dipanggil mayitun. Mayitun ramai. Ramai situ jamak muzakkar salim saudara. Mayitun, mayitin seorang, mayitun. Muhammad innaka mayitun. Muhammad mayat. Muhammad kena ada dua nyawa, iaitu nyawa yang ada digunakan setakat 63 tahun, dan ada nyawa kedua 6236 dipanggil mayitun. Kalau kita ada 1, 2, 3 pun dipanggil mayitun saudara, tapi tidaklah 100%. Anda boleh agak kualiti mayitun kita 100% macam Rasul ke ataupun tidak. Itu juga bergantung kepada ayat Quran itu menjadi nurnya. Muhammad mempunyai nurnya yang 100%, 6236. Anda berapa? Saya ada berapa? Kalau adalah ayat Quran dah ada nurnya, tapi sikit malap. Dan Rasul kita mayitun, ada nyawa pertama, nyawa kedua, dan keberadaan nyawa dia 100%, maka terang benderang jalan hidupnya.
Kat dunia terang bendang ke mana umatnya hendak dibawa. Terang bendang di mana rumah tangganya hendak ditegakkan. Terang bendang ke mana siapa sembahannya. Itu kerana nurnya banyak. Quran itu menghasilkan nur tu. Nur itu satu nama Allah dipanggil An-Nur. Quran itu nur. Maka hanya nur saja yang boleh menerangi kubur. Kubur itu gelap gelita, saudara. Itu Allah sebut bahawa Allahu nurus samawati wal ar masalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujajah az-zujajatu ka'annaha kaukabun duriyun yuqadu min sajaratin mubarakah sampai akhirnya surah yang ke-24 ayat 35. Apakan saudara? Kira setakat ini pada umur 60 berapa hafal daripada 6236? Ada satu ayat pun dah ada nur tapi malap. Wajib menghafal bawa Roh Quran selain daripada dia menentukan nur kita terang bendang ataupun tidak bergantung pada berapa unit yang kita ada. Rasul kita amat bertuah hanya mengambil masa 23 tahun saja sampai menyimpan 6236. Sampaikan lagi, laksanakan lagi, bacakan lagi. Dia baca hari-hari 6236, bikin telinga beliau rasa peka, saya amat peka. Dia menjadikan telinga yang peka, saudara. Rasul kita punya telinga yang paling peka. Sebab hari-hari tiap saat mendengar 6236 Roh Quran itu. Tinggal teriang-iang. Apa tidaknya? Kerana hari-hari didengar, tiap saat dibaca. Kita satu hari berapa baca? Satu saat berapa baca? Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang paling peka telinganya kerana tiap saat mendengar ayat Quran 6236. Habis satu round, masuk round kedua. Habis round kedua, masuk ketiga. Pak Imam Syafi'i pun satu hari 10 kali khatam teriang-iang telinganya. Apa buktinya? Rasul kita amat peka. Nah, kita berada kat kampung Kuantan yang jauh daripada di Madinah saja. Tapi hanya kita dengan berkirim salam, sama ada kita poskan dengan pos laju ke, atau poskan minta angin bawa ke. Kita poskan tadi ucapan salam pada beliau, Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaupun jauh dia dengar rintihan umatnya, denyut nadi umatnya dengar. Anda dengar ke tidak denyutan nadi cucu anda, anak anda, suami anda? Itu kerana kita dah ada ciri-ciri peka ataupun tak peka ataupun peka ataupun sumun, saudara. Elangkan daripada sumun. Rasul amat peka, bukan saja dia jawab, bukan saja dengar, dia jawab Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Aku dengar ucapan salam yang kamu titipkan pada aku. Walaupun kamu berada di kampung Kuantan, aku berada di Madinah, aku dengar. Dan saja dengar suara saya, dengar suara Cik Zul, dengar suara Imam, dengar beza-beza kan? Kerana tanpa pekanya saudara. Dan saja beliau dengar, beliau jawab sama kita, malah doakan kita. Umatnya didoakan supaya majoriti pada solihin. Assalamu alaina wa ala ibadillahis solihin. So kita akan faham kat mana apa kedudukan solihin itu. Maka kita baca surah yang keempat ayat 69. Ayatnya berbunyi, wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Zalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima.
Lepas tu terima ucapan salam dan dipulangkan pada kita sambil mendoakan umatnya akan berada majoriti pada solihin. Solihin kumpulan yang keempat. Yang pertama minan nabiyyin, kedua wasiddiqin, ketiga wasyuhada, keempat wasolihin. Itu akan pergi ke syurga saat pertama daripada 1000 tahun. Kita akan berada di padang mahsyar sehari tapi panjangnya 1000 tahun. Wala yuhlifallahu wa'dah inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, surah 22 ayat 47. Sedialah saudara untuk berada di padang mahsyar selama sehari yang panjang 1000 tahun. Dalam keadaan kursi pun tak ada, dinding pun tak ada, makanan pun tak ada. Yang mampu diucapkan dengan mulut ini ialah penantian satu penyiksaan. Tu jangan tunggu lama, memang tak tahan kita. Sebab itu kita kena perbanyakkan. Perbanyakkan sampai qualify berada pada solihin. So berapa requirement nak dapat solihin? Dengan cara bagikan 6, 2, 3, 6 pada 4. Mana 4 tadi? Nabi-nabi, siddiqin, syuhada, solihin. Maka bila kita bagi 6, 2, 3, 6 yang 100% roh Quran bagi pada 4, maka dapat jawabnya untuk solihin 1559. Barulah kita pergi ke syurga hari pertama. Saat pertama immediately after nabi-nabi, siddiqin, syuhada, solihin. So congak-congak saudara, pada waktu berapa dah ada? Berapa 159 dah ada? Kalau dah ada lebih, boleh relax. Kita boleh relax. Tumpukan selagi tak genap 159 cari. Dan masa untuk mencari bukan panjang, dah setengah sikit dah. Kerana kita dah gunakan, majoritinya dah gunakan 65, 68, hanya tinggal 2 tahun, 5 tahun. Yang dibaki itu cukuppah untuk menghafal 99 al-asma' husna ni? Cukuppah untuk mencari 1559? Siapa yang mempelajari Quran 7 perkara, tunaikan pada Quran untuk layak bergelar almarhum ataupun almarhumah. 7 perkara. Pertama, baca Quran. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Tak jumpa qara'a, jumpa utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Tak jumpa. 2, jumpa waratilil Qur'ana tartilah. Pertama, wajib membaca. Yang kedua, telah kita baca, kita wajib beriman, dan iman sekali Quran itu kalamullah. Iman saja 6 rukunnya. Kerana surah yang keempat ayat 136, ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl wa may yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Itu 5 rukun iman pada 4136, dan satu ada pada surah 9 ayat 51, qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Tunaikan 7 perkara bahawa anda layak mati dipanggil almarhum seawal Allahumma arhamni bil Quran. Pertama, baca Quran. Yang kedua, beriman, termasuk beriman Quran itu kalamullah. Yang ketiga, kena tadabbur. Tadabbur melibatkan telinga untuk mendengar, libatkan akal untuk memikir, libatkan mata untuk merenung, dan hati pertama untuk faham, beriman dan menyimpan. Nanti saya akan panjangkan waktu kita gunakan tugas telinga, otak, mata dan hati nanti. Tunaikan saudara. Pertama, baca dia, imani, beriman. Ketiga, tadabbur. Keempat, belajar bahasa Arabnya. Wajib pelajari bahasa Arab. Kerana Quran dalam bahasa Arab. Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyah.
Yang kelima, simpan roh Quran dalam hati kita. Rasul menyimpan roh Quran sebanyak 6 dalam hati beliau. Wa man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalu ala qalbika bi iznillah musaddiqan lima baina yadi wa huda wa busra lil mu'minin, surah yang kedua ayat 79. Tiap kali Rasul diajar oleh Jibril Al-Quran, Rasul simpan dalam hati. Rasul hanya mengambil masa 23 tahun untuk menyimpan 6,236. 23 tahun yang lalu, masa anda muda remaja, berapa simpan? Pada usia 23 tahun yang lalu, masa remaja, berapa simpan? Sedangkan di ujung-ujung usia jadi buluh kasap, di berapa simpan? Tapi walaupun apa pun, mesti jangan kurang daripada 1559 untuk kita join golongan yang solihin, untuk pergi ke syurga hari pertama, saat pertama daripada 1000 tahun. Bukan saja menentukan turn kita, gila kita, maka dia juga menentukan nurnya. Kalau banyak ayat Quran, banyak nurnya. Bukan saja tentukannya, dia akan menentukan tempat tinggal kita. Tempat tinggal itu dipanggil maskan. Maskan kat dunia ada pada surah yang Allahumma, surah ke-9 ayat 72. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ahwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun itumtaratu wa tijaratan tahsauda wa masakina tardaunha. Itu di tempat tinggal. Tempat tinggal kat dunia ada tempat tinggal, dalam kubur pun ada tempat tinggal, kat syurga pun ada tempat tinggal. 4 jenis tempat tinggal, sama dekat dunia ataupun dalam kubur ataupun syurga. Tempat tinggal yang paling simple ialah namanya pondok, dipanggil malja. Istajibu lillahi min qabli an ya'tiya yaumun la malja'alaha. Jom segera sambut firman Allah supaya kita dapat tempat tinggal berlindung. Kat dunia pun ada tempat tinggal. Tempat tinggal yang paling taib kat dunia pondok ke? Kat dalam kubur pun ada tempat tinggal. Yang paling taib pondok, saudara. Pondok tu tak perlu duit banyak, tak perlu menyimpan banyak. 6,236. Maljak yang kedua dipanggil tempat tinggal kedua dipanggil ghurafat, ulaika yujzaunal ghurfata. Tahap kedua tempat tinggal kat kubur, nama dia semidi, yang ada bilik-bilik. Nanti tempat tinggal yang kedua dipanggil baitan, rumah sebuah, seperti doa Asyah waktu nak matinya, saudara berdoa, Rabbi benili indaka baitan fil jannah. Baitan, rumah sebuah. Dan rumah yang terbaik, saudara, sama ada kat kubur pun dipanggil kusura. Tabarakallazi insya'a ja'ala zalika jannatin tajri min tahtihal anhar wa yaj'al laka kusura, istana. Hanya di dunia ada tempat tinggal, dalam kubur ada tempat tinggal, kat syurga pun ada tempat tinggal. 4 kategori tempat tinggal. Tapi kat neraka tak ada bilik-bilik. Satu saja kawah neraka, kat situlah kita, saudara, tak ada privacy sikit pun. Itu akan menyimpan, akan menampung orang-orang yang dipanggil maita, matinya bagai mendiang, yang tak kisah Quran, tak nak bawa Quran, tak nak baca Quran. Ngapalnya pun tak mau, menyebarkannya apatah lagi. Anda wajib mula dengan baca. Mulakan dengan membaca, beriman. Kedua, tadabbur dia. Keempat, belajar bahasa Arabnya. Kelima, simpan dalam hati. 3, tujuan hati. Pertama, untuk menyimpan roh Quran yang sebanyak 6,236. Pada usia gini, berapa ada simpan 6,236 pada hati anda? Bandingkan mana banyak menyimpan khazanah dunia. Apa terjadi pada hati kalau menyimpan banyak sana? Hati kita makin hari makin sakit, makin sakit, makin sakit. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Lebih kita menyimpan ayat Quran makin banyak, makin banyak, makin tenang, makin tenang, makin tenang.
Ketenangan yang paling tinggi dinama dia Al-Mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadhuli fi ibadi wadhuli jannati. Rasul kita punya hati yang Al-Mutmainnah. Itu peringkat hati yang ketujuh. Peringkat hati yang pertama dipanggil sabitun, nanti dipanggil wajilat yang kedua, yang ketiga dipanggil khasyi'ah, keempat dipanggil sakinah, kelima dipanggil radiyah, dan yang ketujuh dipanggil al-mutmainnah. Tapi kalau anda menyimpan terlampau banyak dunia dalam hati, anda sakit, susah, takut. Orang yang menyimpan 2,000 ringgit dalam hati, benci, marah pada orang yang menyimpan 2 juta. Dah bawa banyak emas simpan dalam hati, makin berat. Ke masjid pun tak hendak, bercakap pun tak mau, bertanya pun tak mau. Tapi makin banyak kita simpan, makin ringan, makin mudah, makin gembira. Ya saudara, tunaikan 7 perkara pada Quran. Yang pertama tadi ialah baca, imani dia, tadabbur dia, pelajari bahasa Arab, simpan dalam hati kita. Dan yang keenam ialah laksanakan, amalkan. Muhammad fasda' bima tu'mar wa a'rid anil musyrikin. Sampaikan pada mereka Muhammad, sama ada orang musyrik, sampaikan pada mereka, sampaikan. Jangan ikut kata-kata mereka. Dan yang terakhir ialah sampaikan, ajarkan. Yang terakhir sampaikan. Saya ulangkan supaya anda catat, ingat. Supaya mati dipanggil almarhum. Pertama, baca Quran, beriman, imani Quran. Ketiga, tadabbur. Keempat, belajar bahasa Arab. Kelima, laksanakan. Yang keenam, mula. Pertama, baca. Kedua, beriman. Ketiga, tadabbur. Keempat, belajar bahasa Arab. Kelima, simpan dalam hati roh Quran. Keenam ialah laksanakan. 7, sampaikan. Wa ma alaina illal balaghul mubin. Bila kita laksanakan 7, maka matinya kita dipanggil almarhum dan kubur kita menjadi satu taman-taman syurga yang penuh dengan cahayanya. Bukan saja ada cahaya, nanti kita dekat dengan Allah, kena berjumpa dengan Allah, dekat dengan Rasul, kena berjumpa Rasul, dan dekat dengan Quran. Saudara, saya berhenti setakat itu. Masih panjang perjalanan hidup kita. Jadi pegang yang pertama, kalau ada nyawa saja, hidupnya dipanggil maitah, bangkai bernyawa, matinya dipanggil mendiang, kuburnya kawah neraka. Sebab itu kita wajib ada nyawa kedua, nyawa Quran. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina. Bila ada nyawa Quran, hidup kita dipanggil maitun, surah 39 ayat 30, dan matinya kita dipanggil almarhum ataupun almarhumah. Dan kubur kita mula menjadi satu taman-taman syurga dan akan tinggal kat syurga berabad-abad lamanya. Untuk perpisahan kita, aminkan doanya saudara. Auzubillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa